بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنته لا يوم الدين أما بعد Muslimin dan muslimat, para pelajar, para pencinta ilmu, pencinta Al-Quran dan Sunnah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla Kerana pada pagi ini 25 syaban Hari ini berapa syaban dah kita? 25 sudah Berapa hari lagi dengan nak, nak Ramadan? Berapa hari? Berapa hari? Lima lagi, kau empat hari lagi ha, nah, Jadi kena ingat Kita dengan Ramadan sangat dekat Sudah berbang kita dengan Ramadan Orang panggil bang dari dekat doa Jadi bersama dengan 18 hari bulan 3, 23 Kita teruskan pengajian kita dalam tafsir suratul jin Surah al-jin Surah yang ke-72 Juzuk yang ke-29 yang ke-29 Surah 72 juzuk yang ke-29 nama dia Suratul Jin. Ayat yang kita akan baca hari ini ayat 11, 12 dan 13. Tajuk dia nya Jin cerita tentang keadaan kaum dia. Laporan jin tentang kaum dia ada yang baik yang beriman dan ada yang kafir naudzubillah dan dikata jin ni banyak kumpulan ha, banyak grup juga dia ada yang Islam ada Yahudi ada yang liberal dan banyak kumpulan lah kita tak nak letak kemudian di akhirnya jin yang beriman menyatakan keimanannya kepada Allah Azza wa Jalla menyatakan keimanannya kepada Allah Azza wa Jalla Baik bagi pelajar yang ada tafsir pimpinan Jawi muka surat 1303 kita baca ayat dulu kemudian kita pergi kepada huraiannya insya-Allah اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم وانا منا الصالحون ومنا دون ذلك كنا طرائق قددا وانا ظننا ان لن نعجز الله في الارض ولن نعجزه هربا وانا لما سمعنا الهدى امنا به فَمَن يُؤْمِن بِرَبِّهِ فَلَا يَخَافُ بَخْسًا وَلَا رَهَقًا جين جين bagi pendek hari ni ayat tiga ayat yang pendek-pendek tengok semula kepada tafsir ayat ayat 11 wa anna minna salihun wa minna duna zalik dan dan bahawa sesungguhnya memang maklum ada di antara kita golongan yang baik keadaannya dan ada di antara kita yang lain dari itu kita masing-masing adalah menurut jalan kunna tara'iqa qidada dan adalah adalah menurut jalan kita masing-masing adalah menurut jalan dan cara yang berlain-lainan. Apa dia maksud ayat ni? Kita kena tengok dulu. Kita belajar tengok apa ulama tafsir kata. Ai ji bagi tahu keadaan kumpulan dia. Wa anna minnal muti'una lillah ada di kalangan kami yang taat kepada Allah, betul-betul beriman kepada Allah wa minna man hum dunahum ada yang kurang iman tengok ni kata ibnu juzai jin zai ya kata ibnu juzai rahimahullahu taala fi qawlihi wa minna dunazari dan ada kami golongan yang kurang daripada yang sempurna siapa dia tu arad bihil ladzina laisa lahum salahun kamil Maknanya ada orang yang warak yang sempurna, ada orang yang bercampur-campur dia punya dia punya apa ni amalan, amalan baik dan ada juga sikit-sikit kacau. Nah itu dia panggil duna zalik. Laisa lahum laisa salahum kamilan aw alladziina laisa lahum salah. sebab dia kata dun dengan makna akal, maknanya kurang daripada sempurna. Satu Maka di sini Tulis Kata Ibnu Al-Qayyim Rahimahullahu ta'ala Dalam kitabnya Tariq Al-Hijrataini Dikata Tadammanat hadihil ayat Ayat-ayat ini menceritakan kepada kita bahawa Jin ada tiga kumpulan ha, Jin ada berapa kumpulan? Ada tiga kumpulan Satu Salihin yang betul-betul salih yang kedua duna salihin kurang sikit baik juga beriman juga tapi campur-campur dia punya dia punya maksiat sambil-sambil beriman pun pergi juga tempat maksiat hmm. yang ketiga kufar puak kapitus maknanya ada yang beriman molek ada yang kurang lemah sikit dia punya iman ada yang kafir. tiga kumpulan Ini bertepatan dengan pembahagian manusia juga tiga ha, Satu dia panggil abrar Yang kedua muktasidun Yang ketiga kufar Mana orang yang soleh di kalangan jin Sama dengan abrar orang di kalangan manusia ha, Innal abrara lafi na'im Wa innal fujar lafi jahim Kena ingat ayat tu jadi abra ni makna orang yang beriman betul-betul sama dengan jin yang soleh. Dan du nazalika dalam Quran kata al-muqtasid muqtasid ni makna orang yang tengah. Campur beriman tapi ada juga maksiat. Nah kalau nak kata golongan tengah ni lebih kurang dengan kita jugalah. Nah kita ni alhamdulillah kita buat ibadat tapi ada juga sikit-sikit terjebak dengan benda tak baik. Weh, jangan tuduh Abu Anas. Kami tak pernah pergi tempat maksiat. Kita tak pernah pergi tempat mungkar tak pernah pergi. Kita tak pergi. Mulut kita yang duduk mengumpat orang. Ha, baru tahu. Mengumpat tak baik tak baik? Tak baik. Maksiat ke tidak? Itu yang dikatakan muktasid. Maknanya beriman dah. Zikir kuat dah. Tapi mulut yang sama juga Duk mengupak, duk mengeji orang Kita kata masih lagi Muqtasid. Orang yang tidak sempurna lagi Ada kekurangan Oh, pergi Mekah Tapi duit dia, saham dia duk dalam, riba Ada lagi tak betul Tak sedekah orang rajin, Tapi ambil resuah pula ha, Jadi, kita kata ada campur-campur Yang ni sama juga Jin ada tiga kumpulan, manusia juga ada tiga kumpulan As-sabiqun al-khairat Al-Muqtasid jadi jadi ada tiga tiga puak jin tiga puak kita kita kata semoga Allah Taala mantapkan iman kita tingkatkan ketakwaan kita kepada Allah Azza wa Jalla. Ada juga ulama bagi tiga seperti Syekh uh, As-Sa'di rahimahullahu taala dia kata jin ni bagi tiga macam mana juga fusaq fujar kufar. Hak ni hak hak, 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 hak tak jauh ni. Fusak, Fujar, Kufar. Mana orang fasik, orang fajir dan orang kafir. Ha, di tiga-tiga tu kafir lah paling jahatnya sebab mungkin jahat akidah. Tapi hak fajir ini jahat dalam bab jinayah. Fasik dua-dua sekali. Nah, jadi kita kata ini, ini di antara di antara pembahagian yang disebutlah. Hmm. Baik. Kemudian jin kata apa? Kunna tara'iqa qidada. Ai kunna mazahiba muta'addida. Kami pun ada mazhab yang berbeza-beza. Wa ara' mutafarriqah. Pandangan yang berpecah-pecah. Ha. Wa ahwa mukhtalifah. Dan mengikut hawa nafsu juga macam-macam. Maka kata di sebahagian ulama tafsir ai ala mazahib Maksudnya mana macam-macam paham eh? ada muslim ada musyrik ada nasrani ada yahudi ada sunni ada bid'i mana dalam perempuan jenis pun ada juga hal jenis ahli sunnah dia ada ahli bid'ah dia pun ada juga ha, dia pergi dengar, duduk dengar puak muqtazilah mengajar dia pergi tempat-tempat orang yang mengajar ajar dan sesak dia terikut juga tu sebab jin ni dia mudah ikut dia mudah ikut tengok kalau oh, jumpa nabi alhamdulillah beriman kalau ke jumpa benda lain pula jadi lagu lain pula dia tu jadi dia pakai, dia ni qara tara qidada macam-macam dia punya pemahaman sama juga dengan manusia macam-macam pemahaman ada ada pemahaman uh, dia panggil ahlus sunnah ada yang ikut Mu'tazilah ada yang ikut Jahmiyah Jahmiyah ni pengikut Jaham bin Safwan yang menafikan sifat Allah Azza wa Jalla dia tak mau terima ayat-ayat Quran ni dia kata semua ayat Quran ni boleh menjadi jadi keliru sebab kita jadi menyamakan Allah dengan makhluk kita kata tak usah duduk kita percaya kepada Allah Azza wa Jalla kita beriman dengan Quran yang diturunkan kepada Nabi kita berpegang dengan tafsir ulama salaf sebab mereka lebih dekat dengan wahyu lebih memahami apa yang dikehendaki oleh Allah azza wajalla baiklah itu yang pertama tentang puak-puak jin mazahib syatta macam-macam dia punya pemahaman bercamp ada yang beriman ada yang kafir ada yang sunni ada yang bid'i wallahu alam ayat yang ke-12 وأنا ظننا أن لن نعجز الله في الأرض dan bahawa sesungguhnya kita sekarang mengetahui Jin kata sekarang kita tahu Bahawa kita tidak sekali-kali akan dapat melepaskan diri dari balasan Allah Walau di mana sahaja kita berada Jadi jin ini sedar Manakala buat maksiat Buat benda mungkar buat benda tak baik kita tak akan lepas daripada hukuman Allah azza wa jalla walan nu'jizahu haraba hmm. dan kita juga tidak sekali-kali akan dapat melarikan diri dari balasannya walau ke langit sekalipun maknanya kita di atas bumi tak boleh lari nak terbang naik ke langit pun tak boleh lepas juga ini untuk jin cakap ni kita manusia jangan duduk mikir nak terbang ke langit sayap pun tak ada adanya apa? Ada kuku ya kita ni. Tak? Nah. Eh, dia kata ada orang naik Di ke planet. Ni orang naik ke angkasa <coughs> dia duduk mana? <coughs> Lalu ni orang pergi ke angkasa ke? Okay? Naik kapal angkasa. Berapa hari duduk kapal? Berapa orang yang boleh pergi? Nak lari tak boleh. Nah, maka izin mengakui bahawa lemahnya kita tak boleh nak lari. Hmm munasabatul ayah lima qablaha munasabah ayat ini annahu lamma kana sya'nus salah bila orang tu baik salih beriman wara maka dia diredai oleh Allah Allah azza wa jalla kemudian lawan kepada salih ha awal. satu salih lawan kepada salih kepada apa dia lawan kepada soleh Nama dia toleh Jangan pun nama anak toleh soleh Soleh tak apa, toleh tak Maknanya lawan kepada soleh Nama dia toleh Jadi orang tak baik Maka uh, Ayat yang kita baca ni Jin nak bagi tahu bahawa Dia nak keluar Tak mau duduk dalam kelompok yang toleh Yang tak baik itu Sebab apa? Mana kita buat tak baik, perangai tak jujur, tidak berakhlak, tidak beradab, kita akan dibinasakan oleh Allah Azza Wajalla akan diazab. Nak lari tak boleh. Nak lari mana awak? Nak lari atas dunia ni, semua di bawah kuasa Allah. Nak naik ke langit, hak Allah juga. Jadi kalau kamu boleh keluar daripada kuasa Allah, tak kira mungkin duduklah di planet mana ke apa benda, bolehlah nak deraka. Jadi kalau kita kata kita ni tak boleh nak keluar, daripada kuasa Allah azza wajalla maka wajib atas kita apa dia taat mesti ikut perintah Allah baru kita jadi manusia yang baik tengok jin kata apa pula jin ni bagus dia ceramah ceramah jin dia panggil dia Nah kalau awak nak buat ceramah esok dah kita hari ni kita mendengar ceramah motivasi daripada jin boleh boleh wei boleh baca tafsir surah jin cuma tajuk tu nampak grand. Oh, ceramah motivasi gaya jin. Ha. Le ni orang macam-macam gaya dah. Gaya jin ada gaya buah-buah apa ni macam-macam ahli motivasi ni yang penting dia nak cari orang ramai pergi daftar dengan dengan tempat dia. Itu je. Hmm. Baik, kita bagi pada tafsir ayat. Ayat 12. Wa anna 'alimna yaqinan. Tengok bahasa Arab kata. Kami ya tahu dengan penuh keyakinan annana fi sultanillahi wa qabdatihi kita semua ni di bawah kuasa Allah tahta kudrati di bawah kudrat Allah azza wajalla nak lari tak boleh nak keluar daripada dunia ni pun tak boleh fala yumkinunal iflat tak boleh nak lari daripada bumi tak boleh nak lari juga dari naik ke langit pun tak boleh untuk apa untuk nak menyelamatkan diri daripada azab Allah tak boleh Wa in harabna haraba kalau lari pun lananju tak lepas. Jadi kalau kita tak akan lepas kecuali kalau kita betul-betul beriman kepada Allah Azza wa Jalla betul-betul kita taat kepada Allah kita ikut sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam barulah kita selamat. Hmm. Tengok apa kata ulama tafsir. Dia kata makna zan Tengok wa anna zananna. Zan ni biasanya sangka, sangkaan. Tapi kata sam'a ni azzan huna dengan mana al yaqin. Ai ai qanna. Kami dengan penuh yakin bahawa kita tak boleh lari daripada bumi ini tak boleh lari ha, nah, itu mana ayqanna tak boleh nak lari uh, kata di ar-razi fil ardi dan kalimah haraba ada dua wajah. Yang pertama lan nu'jizahu kain fil ardi. Kita tak boleh nak lepas daripada azab Allah Taala, nak lepas daripada pentadbiran Allah Taala di mana saja kita ada. Lai ke langit tak lepas juga. Satu. Yang kedua lan nu'jizahu fil ardi in arada bina amran. Kalau Tuhan nak bagi apa-apa atas kita pun kita tak boleh nak lepas. Maknanya Ar-Razi kata maksud ayat ini Dua maksud. Sama ada kita nak melepaskan diri, nak lari daripada kuasa Allah Azza wa Jalla, nak keluar daripada bumi, tak terkeluar. Nak naik bersembunyi di langit, juga tak boleh. Satu. Makna yang kedua, harabah di sini dengan makna, kalau Allah Ta'ala tetapkan satu-satu undang-undang, hukuman, <coughs> kita minta beli dengan Allah Ta'ala. Daripada perkara tak baik. Contohnya Tuhan kata, mu akan dijatuhkan bala. Bala apa? Mari tsunami ke, gempa bumi ke, apa lagi. Boleh tak kita lari? Tak boleh. Allah tetapkan. Berlaku sini, rumah tempat kita duduk ni hancur habis. Rumah kita duduk ranap. atap pun air naik. Hmm. Ini ada satu istilah baru pula ni. Dia panggil air termenung. Ah, tahu air termenung? Semalam kita tanya khabar, salah seorang daripada ayah pelajar kita ni, duduk di kawasan banjir banjir yang berlaku di di Johor. Kata apa khabar Ustaz? Dia kata termenung Ustaz, masih di PPS lagi, pusat pindah banjir. Sebab dia kata air tak turun. Relay. Ah, eh. ha, dia panggil air termenung. Jangan nak main. Orang okay, termenung pun bengok. Tak, nah, termenung tak lah kebana. Buah ketuk itu tandah kita, tak keluar-keluar dia, duduk termenung dah sampai. Ha, ini bahaya. Air termenung mana tak lagi. Ha, jadi kita, bila Allah Ta'ala bagi apa ni jatuhkan hukum ataupun uh, beri apa-apa bala bencana tak boleh lagi. Jadi itu jelas kepada kita dua tafsiran kepada ayat lan nu'jizahu haraba tak boleh lagi. Mana kalau Allah Taala tetapkan kena bala kena. Ataupun dia sendiri nak lari daripada hukum Allah pun tak boleh. Ha, jelas. Boleh tulis. Kalau pelajar boleh tulis, orang tua lagi boleh tulis. Ha, Alhamdulillah. Ini cara kita mengaji tafsir, mudah, ringkas. Kemudian untuk kita berfikir, kita bawa pula fawaid lima faedah. Ha, lima faedah ni, tujuan kita bawa lima faedah ni para pelajar sekalian untuk apa? Supaya pelajar boleh berfikir tentang ayat yang kita baca. Ha, satu lagi tafsir, mari kita ambil tafsir Al Ibn Ashur pula, rahimahullah. Ibnu Ash kata, fil ardi makna tengok ayat ni lan nu'dizallahha fil ardi kita tak nak lari daripada hukum Allah di bumi ha maksud bil harbi di sini lari di sini lan nu'jizahu haraba ai nak lari daripada dipanah oleh syihab dipanah oleh tai bintang tak boleh lari Haa. ini ada juga Eh, maksud dia hai hey, puak jin dengar je. La tastarikus Jangan cuba naik lagi ke langit nak curi-curi dengan maklumat. Fa innal rajma syufi samaa la yuhtiukum. Sebab malaikat akan lontar kamu dengan syuhab dengan apa ni komik apa ni meteo ni tak akan lepas. Kenom. Itu itu kata Ibnu Asyur kepada tafsir ayat ni. Jadi dia balik semula kepada cerita jin semalam dalam seri yang lepas tentang apa dia nak naik, nak naik ke langit dengan rahsia tak dapat lagi. Kalau naik juga mu kena. Cuma kita dah kita dah buat analisa dalam seri yang lepas kenapa jin dia tahu begitu risiko bahayanya perbuatan dia tu kenapa dia pergi juga. Ha. Jawab dia kata ulama pengkaji dia kata al-hiwayah. Dah jadi apa dia hiwayah? Hobi. Ha, jadi hobi dia dah. Naik, mm, suka explore, suka cari benda pelik-pelik. Macam manusia hari ni. Kalau kita tengok cerita ni, geografi apa nasional. Eh dia pergi di dalam hutan, cari binatang buah-buah, cari hijau awak ni. Nyedih kau saya tu, tak ada ambil gambar dia kamera tak Dia patah sekok di kawasan Tapi ha, minat orang dia pergi. Uh, ha, peminat laut pula selai dari laut No. Berapa, berapa jauh dia boleh menyela Allahu akbar macam-macam hobi manusia ni uh, tak sama jin pun banyak juga hobi dia nya hmm. baiklah kita pergi pada ayat terakhir dalam siri ini. wa anna lamma sami'na al-huda amanna bih dan bahawa sesungguhnya kami tatkala mendengar petunjuk yakni al-Quran kami beriman kepadanya dengan tidak bertangguh lagi Allahu Akbar Jadi kata kami ni Dengar aja Quran Terus berimah lalu Fama yu'min bi rabbihi Fala yakhafu bakhsan wala rahaqa Haa <tuh> ha, tengok ni Kerana sesiapa yang beriman kepada Tuhannya Maka tidaklah ia akan merasa bimbang Menanggung kerugian Haa mengenai amalnya yang baik dan juga tidak akan ditimpa sebarang kesusahan. Jadi kalau kita jaga betul-betul beriman, kita dapat selamat dan tak susah. Tengok tafsir kata apa. Munasabatul ayah, munasabah ayat ini dengan ayat sebelumnya, annahu ba'da an zakkaru qaumuhu bi'azabillah fid dunya. Jin telah memperingatkan kaumnya tentang azab Allah di dunia. Mu kamu derhaka, kamu tak boleh lari. Keluar daripada bumi, tak boleh. Nak pergi keluar ke langit pun tak boleh, kamu akan diazab. Hmm. Maka ayat ini, adu ila targhibihim fil iman. Jadi ayat ini, jin, jin pendakwah, nak galakkan kaum dia supaya beriman. Wa tahzirihim minal kufri. Dan memberi amaran kepada mereka, jangan sekali-kali kamu kufur. Itu kata ulama tafsir. Itu munasabah. Mari kita pergi kepada makna ayat Wa anna lamma sami'na al-huda amanna Kami ni bila kita dengar Quran kita beriman terus. Ai wa anna lamma sami'na al-Quran kami ni tetap kalau kami dengar Quran alladhi yahdi ilal haqqi. Quran ni bawa kita bimbing kita ke jalan yang benar amanna bihi duna kami beriman dengan Quran tanpa ragu-ragu tak ragu sikit abu ha itu makna beriman dengan Quran tak ragu walaupun sedikit maka itu pengakuan jin kemudian jin kata apa fa man yu'min bi rabbih fala yakhafu bakhsan wala rahaqa فَمَنْ يُؤْمِنْ بِرَبِّهِ sapa dia beriman dengan Allah, dengan Tuhannya فَلَا khafu Dia tak takut lagi Allah Ta'ala kurangkan pahala amalan dia Tak ada Dia buat baik, Allah Ta'ala akan beri Satu diganda berapa? Sepuluh Sampai ke tujuh ratus Kecuali puasa Puasa dia panggil unlimited Tak tahu berapa Tuhan nak bagi Tujuh ratus ke tujuh ribu Itu hak dia Wala rahaqa ay wala an yazida sayyian fi sayyiatihi. Allah Taala tak akan tambahkan kejahatan kamu di atas kejahatan lagi. Mu jahat dia ganda lagi jahat dah. Jahat setakat tu ya. Nah, jadi ayat ini kata di ulama tafsir hmm uh, mana orang yang Allah Taala tak akan kurangkan amal kebaikan kita dan Tuhan tak akan gandakan kejahatan yang dibuat. Itu rahmat Allah. Rahmat Allah Taala kepada siapa? Rahmat Allah Ta'ala kepada hamba dia Yang baik diganda Yang buruk Tak berganda ha. Kita buat baik je Dapat selalu 10 gandaan Buat tak baik One by one Nah, Jadi Buat so satu Dosa satu Oh kalau dosa ganda juga Banyak lagi masuk Lebih lagi cepat masuk neraka Jadi Alhamdulillah para jemaah sekalian amatlah kita perbincangan tentang tafsir ayat 10 sampai 11 sehingga ayat 13. Sekarang waktu kita berpindah kepada tajuk mencari lima faedah daripada ayat ini. Lima faedah daripada ayat yang kita baca ini alhamdulillah. Boleh faedah yang pertama. wa anna minna salihuna wa minna duna zalik Jin kata ada di kalangan kami yang baik ada yang kurang ha ya'nunu bis salihin mana orang soleh tu dia lah jin yang bercakap tu kami ni mana kami orang beriman jin yang beriman wa biman duna salah orang yang tak salah siapa lain-lain daripada daripada buat dia Falamma qamu maqama da'wati ikhwani ila tibai tariqil khairi Cara ji bila bercakap bila dia bercakap dia kata kami ni orang baik dia tak tunjuk ke orang lain kamu semua tu jahat tak ini bahasa falam yusarihuhum dia tak kata puakmu tu puak jahat jangan bahkan dia kata wa minna dunazalik kami orang beriman, orang baik, orang salih, ada di kalangan kami yang bukan itu. Mana bukan salih. Ini dia panggil bahasa talatof. Talatof maknanya Allah Ta'ala nak ajar kepada kita. Kita ni orang beriman, pendakwah, jangan duk tunjuk kita. Puak-puak kita ni, puak baik, puak beriman, puak salah, orang lain tu geng, sesak, berapa lagi. Fasih lah. Cuma kita boleh ta'rid Kita boleh buat ayat analogi bandingan Kita kata tuan-tuan dan puan-puan Marilah kita semua ni orang yang duduk atas masjid ni Orang soleh, orang yang cinta kepada Allah Cinta kepada ilmu Janganlah kita jadi kumpulan lain Kumpulan lain tu juga banyak macam Hak tak semaya pun ada Hak tak untuk aurat pun ada Yang mencuri pun ada Yang main riba pun ada Yang main resuah pun ada Gak apa lagi Senara lah banyak ha, Maknanya kita pendakwah ketika sebut benda baik kita boleh kata benda baik waktu kita nak kata kepada orang yang tak baik jangan tu ha, jangan direct mu lah kita kata kita semua ni perlu kepada apa perlu kepada didikan perlu kepada muhasabah kembalilah kita kepada Allah azza wajalla kita semua manusia ada salah Barulah orang yang dengar tak terasa, oh, Allah Ustaz ni sombong. Jadi, macam dia seorang ya, ahli syurga ni kita ni ngakor belakang. Manusia ni dia kerah kepala. Kalau kita pujuk dia mungkin dia dia mudah cair. Tapi kalau kita pergi lawan dengan keras dia pegak juga. Ah ingat awak saudara. Karena itu tak boleh kata orang jahil. Dah, kalau kita kata tuan-tuan yang tak banyak mengaji ni, tuan-tuan yang kurang ilmu, lain sikit. Tuan-tuan yang jahil, orang nak agak. Ada hawa alim dia jawab lalu. Kalau orang Kelantan panggil jahit tukir pula. Oh benar benar tak tahu tukir. Mu tahu tukir ke apa? Tak tahu ke apa budak-budak ni. Siapa tahu tukir? Tukir tahu tu. <laughs> dia panggil jahit teropo macam-macam nama istilah orang kapu. Jahit tukir. Ah, tak jumpa cari eh. Cari tukir pula dia. Baik. Jadi kita itu dia panggil ilmu yang pertama ni kita kena dalam kita memimpin manusia kita banyak ayat berlapik tapi kadang-kadang orang ni dia buat tak faham. Dia buat tak faham. Tahu tak faham? Ha? Contohnya ada pendakwah dia pergi, dia gi ceramah depan orang besar-besar. Mak-mak datir, mak apa ni, puan-puan seri. Seri-seri ni, tuan-tuan ni benda ni. Ha, dia kata tuan-tuan, kita di rumah kita semuanya bertudung. Tak. TV ada tudung, ni ada tudung, meja ada tudung. Hei, tuan dia tak bertudung. Mana sebab buat datir nanti ni tak tak, tak, tak aurat. Tak faham orang tua tu, dia sengih-sengih suka gitu. Cakap betul. Puan-puan, makcik-makcik, nenek-nenek, ni nenek, opah-opah ni. Ha, kita kena tutup aurat dengan sempurna. Ini tanggungjawab kita. Jangan nak tutup aurat waktu orang pakai kain kafan je. Ha, terus. Sini-sini tak jadi, tak makan. Dia panggil tak makan sindir. Kalau kita sindir, dia paham benda lain. Ha. Akhirnya lepas ceramah dia tanya, Ustaz, saya ada kain tudung apa meja cantik di rumah ustaz nak? Dia ustaz Ustaz sindir dia tak betul Dia jangan cara tuduh meja. Apa cerita punya. Jadi kita kata kadang-kadang dakwah ni ada ada perlu kita kena direct. Ada perlu kena sindir. kalau orang tak faham, jangan duduk sindir. Pak tak faham juga. Ha. Itu dia panggil bahasa jin. Minna salihu wa minna dunazalik. Baiklah. Mari kita pergi kepada faedah yang kedua. Tulis awal faedah yang kedua. Wa anna zananna an lan nu'jiza Allah fil ardi wa lan nu'jizahu haraba. Dia kata kami sudah yakin zanna bermakna ayqanna. Ulama tafsir kata zan sini bukan makna sangka dak. Kami yakin bahawa kami tak boleh lari daripada kuasa Allah Ya, nah, jadi ayat ini menunjukkan bahawa Allah Ta'ala itu maha berkuasa ke atas hambanya di mana saja mereka berada, di bumi atau di langit. Di bumi atau di langit. Faza ke tadi, maka jin sebut dalam ayat ini, menunjukkan kepada Allah Ta'ala dah sediakan nikmat kepada orang yang beriman dan azab kepada orang yang derhaka. Nikmat kepada orang yang beriman dan azab kepada orang yang derhaka. Tengok, saya tengok susunan ayat. Susunan ayat kata apa? Wa anna zananna an lan bil ardi. Ayat itu ayat menafikan. Kemudian baru mari ayat wa anna minna lamma sami'na al huda. Kami bila dengar Quran terus beriman. Dalam ayat ini ulama kata dia kata hmm, Kenapa kita sebut yang negatif dulu? Baru sebut yang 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 positif. Maka dia kata, mu jangan sangka Tuhan, tapi kamu kena beriman. Tengok susunan ayat 12-13. Ini kena celak mata sikit baru nampak. Kata di ulama Tadabu, dia kata, li'anna dar'al mafasid. Menolak keburukan itu lebih utama daripada menarik kebaikan. Mana kalau ada hak buruk, kita buat hak itu dulu. Barulah bawa yang baru. Dalam kaedah ulama tasawuf dia kata at-takhliyatu muqaddamatun ala tahliyah. Tulis takhliyah dengan kha mana kita kosongkan jiwa kita daripada benda yang tak baik kemudian baru kita isikan dengan sifat yang baik. itu belajar. Maknanya dalam Quran dia sebut sebut dulu hak tak baik tu kamu dia baru mari sebut yang beriman. Ini bahasa bahasa agak agak tinggi sikitlah kita bincang tu. Berapa dah kita? Dua. Yang ketiga tulis nombor tiga. Famai uh, famai yu'min bi rabbih fala yakhafu bakhsan wala rahqa. Siapa dia beriman dengan Tuhan dia. Ha, jadi ayat ini ai bi rabbih bi wujudih. Siapa dia beriman dengan adanya Allah. Yang bersifat dengan ketuhanan dan ketuanan. Baulah nama dia Rabb. Arab maknanya Allah Ta'ala pemilik tuan kepada dunia ini. Pemilik pada alam ini. Sebab itu dia kata Tauhid Ar-Rububiyah. Tauhid Al-Uluhiyah. Istilah je. Tauhid Al-Asma' wa Sifat. Maknanya kita mengesahkan Allah Ta'ala dengan sifat ketuanannya. Kalau kata Al-Uluhiyah itu dengan ketuhanannya. Jadi dalam ayat ini Tuhan kata, Fahamayyuk mimbirabbihi. Siapa dia beriman dengan Tuhan pemilik alam ini kita yakin bahawa kita tak boleh lari daripada Allah sebab apa sebab dia pemilik alam ini fala yakhafu bakhsan wala rahaqa maka dia tidak akan rugi Allah Taala akan tak akan kurangkan pahala kebajikan kamu buat dan Tuhan tidak akan zalim kalau buat jahat ganda banyak satu satu pahala satu sepuluh. Ha, ini itu dia panggil kaedah baik kita berpindah kepada yang keempat yang keempat, tanda pelajar. Ayat yang sama lagi. Faman yu'min bi rabbih fala yakhafu baksan wala rahaqa. Allah Taala tidak akan berlaku zalim, salah kira, salah sukata dan timbangan li'annahu la yabkhas ahadan haqqan. Tuhan tak akan kurangkan hak orang. Mu sehingga sang peringkat mana? Tanda dia. Peringkat Allah nak kira amalan kita bukan dengan kilo, bukan dengan kati, bukan dengan dengan pikul tapi dia kira dengan zarah. Fahmai ya'mal misqala zarratin. Maknanya walaupun kecil kamu buat am kebada benda kebaik, Tuhan akan balas. Dalam hadis Nabi sallallahu sebut, aku tengok dalam syurga ada orang yang masuk syurga dengan amalan yang simple je. Dia dia jalan dia tengok batu tengah jalan. Kalau orang sepak batu ni bawah kalau motor si kam pecah tayar, dia pun ambil batu tak tepi. Kerana Allah. Bukan nak suara orang tular, bukan nak ambil video apa ni live. Kerana Allah. Allah Taala masukkan dia dalam syurga dengan sebab perbuatan dia yang sikit. Ha jadi itu dia kata, "La ya khafu bahsan. Tuhan tak akan rugikan semua kebajikan yang kamu buat. Wala raqa Allah Taala tidak akan zalim kamu dengan dengan apa ni dengan gandakan kejahatan yang kamu buat." yang terakhir ayat eh uh, benefit yang kelima ayat wa anna lamma sami'na al-huda amanna bih faman yu'min bi rabbih fala yakhaw baksam wala yahzan sekali lagi ayat ni katanya anna muhsinil jin fil jannah semua jin yang baik yang beriman yang baik yang, baik, yang soleh semua masuk syurga kama anna musihum finnar ha nah, jadi orang yang tak baik di kalangan jin sama juga akan masuk ke neraka sebagaimana manusia juga akan masuk dalam syurga yang baik yang tak baik masuk mana neraka ayat ini ditafsir dengan ayat tanda tak ayat ini ditafsir dengan ayat surah taha ayat 112 وَمَنْ <tuh> يَعْمَلْ مِنَ الصَّالِحَاتِ وَهُوَ مُؤْمِنٌ فلا يخاف ظلما ولا هضما Siapa yang beramal dengan amal yang soleh, dia beriman pada Allah syarat dia. La ya khafu zulman, tidak takut Allah Ta'ala berlaku zalim pada dia. Maknanya, dia buat dosa sikit, banyak dia punya gantlak. Wa la rahaqa, ay hadma, tidak juga dikurangkan pahala amalan. Jadi ayat ni terbalik. Ayat jin, Baksan Rahaka ayat ni ayat surah taha ayat zulman hadma alhamdulillah Bunyi ni Perbahasa perbahasan pecome jadi para pelajar sekalian tamatlah perbincangan kita untuk kali ini insyaallah kita akan sambung lagi ayat 14 sehingga ayat 17 dalam sesi yang akan datang Subhanakallahumma wa bihamdika Ashadu an la ilaha illa anta Astaghfiruka wa atubu ilaih Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Walhamdulillahi rabbil alamin Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh